Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ni kita nak tunjuk sarang keruduk kita ni pada musim hujan. Tengok ni. Tengok ni betapa banyaknya semut ni. Dia akan cuba juga untuk menyerang kalau ni keruduk ni untuk mendapatkan tempat. Sebab semut ni dia bersarang di dalam tanah di dalam tanah. Lepas tu bila musim hujan ni, bila air bertakung di bawah, terselamlah dia punya sarang tu. Jadi dia nak rampas lah keluluk ni, boleh tengok ni ya. Cukup banyak dia menyerang, cukup banyak. Sampai sumbu pun keluluk terpaksa menempelkan getah dia supaya semut terlekat, supaya semut tak dapat masuk ke dalam ya tu. Sumbu dia pun dah semakin sempit sempit sebab ada ancaman. So para-para peternak musim-musim hujan ni selalulah tengok-tengok sarang anda, sebab ia boleh menyebabkan koloni anda dirampas oleh koloni semut ataupun koloni lain lah daripada serangga lain selain daripada kelulut. Okay, hati-hati ya wahai peternak. Jangan lupa terus support channel kami di Live Production. Semoga bermanfaat untuk semua. Alright.